info perlahan. Sentuhlah kaki kiri dan kanan, ayunkan tangan atas dan bawah. Mari melompat sebelah kaki, apabila mendarat flexikan lutut. Kilas badan kiri dan kanan, ayun kaki bersama kawan. Mari merangkap bagai harimau, mari mencongkang bagai kuda. Tempo sederhana. Sentuhlah kaki kiri dan kanan, ayunkan tangan atas dan bawah. Mari melompat sebelah kaki, apabila mendarat flexikan lutut. Kilas badan kiri dan kanan, ayun kaki bersama kawan. Mari merangkap bagai harimau, mari mencongkang bagai kuda. Tempo laju. Sentuhlah kaki kiri dan kanan, ayunkan tangan atas dan bawah. Mari melompat sebelah kaki, apabila mendarat flexikan lutut. Kilas badan kiri dan kanan, ayun kaki bersama kawan. Mari merangkap bagai harimau, mari mencongkang bagai kuda.